daripada yang Mason ni, ambil pengalaman lagi, pergi manage dekat tim-tim kecil dululah. Assalamualaikum, selamat malam semua pada fans-fans Harimau Malaya. Selamat datang ke show terbaru kami iaitu Sembang Kencang. Khas especially kita nak borak pasal EPL. Macam hari tu first episode kita ada fan daripada MU. So second episode kita ada fan daripada Arsenal. Dan third episode ni mungkin special sikit, kita ada fan daripada Tottenham Hotspur. Mungkin jarang dengar tapi sebenarnya fan dia ada dekat Malaysia. So kita ada invite dua orang ni, fans Spurs, dah lama dominat Spurs. First, kita ada, kalau korang selalu tengok dekat TikTok, banyak kali lah keluar kat FYP TikTok, kita ada Abang Spurs dekat sini dan juga seorang lagi. Saya menggunakan Abang Nasrom juga, seorang peminat Spurs dekat sini. Okey, untuk Abang berdua, mungkin Abang Nasrom dulu lah boleh kenalkan diri dan sejak bila minat Spurs dan kenapa? Okey, bos. Okay, nama saya Nasrom lah. Nak cakap otai tu tak ada, umur pun muda lagi. Minat Spurs ni tahun 1998. Wih, lama-lama. Waktu tu dah jam 4. Sejarah boleh minat Spurs ni dia pelik sikit. Saya tengok EPL, game Arsenal lawan Blackburn. Arsenal menang 2-0. Saya balik daripada game tu, saya sokong Tottenham. Macam mana tu? Sebab waktu tu saya kecil lagi, dah jam 4 lagi. Kita pun pergi kedai. Lepas tu, dalam game tu orang maki-maki. Ingat aku ni Tottenham ke? Ingat aku ni Tottenham ke? Lepas tu, saya pun pelik. Blackburn ni nama penuh dia Blackburn Tottenham ke? Dalam kita pun waktu tu, internet pun waktu tu ada Yahoo lah yang famous. Kita pun tak pernah tengok Tottenham main, tapi hati terus sokong Tottenham. Oh, dia secara automatik terus sokong lah. Padahal kita tengok game lain tu. Nama saya sebenarnya bukan Abang Spurs. Nama saya sebenarnya nama Arab-Arab sikit. Shurabil Hasanah. Shurabil. Tapi boleh panggil Bill je. Sebab saya boleh minat Spurs ni pun macam Abang Nasrul jugalah, boleh kata unik lah juga. Sebab masa tu zaman saya sokong Spurs tu masa zaman Chelsea tengah naik tau. Tapi out of nowhere saya sokong Spurs sebabnya masa tu Gareth Bale tengah peak dia kan. Lepas tu masa zaman tu juga CR pun tengah peak dia. Masa tu memang prime CR lah. 2011 tu. Lepas tu saya tengok Gareth Bale ni, dia punya free kick tu, cara dia ambil free kick tu sama macam CR. Saya pun kata, aku nak minat player ni lah. Mulai yang aku nak minat player ni. Minat Gareth Bale tu, terminat pula Spurs sekali. Daripada hari tu lah saya minat Spurs. Sebab minat Bale, nama pun Nurabel tu. Betul. Okay, untuk Abang Nasrom kita nak terus move forward lah untuk season ni. Masa awal permulaan last year, Conte ambil alih lah. Mungkin half season Conte ambil alih. Nampak ada gameplay, nampak ada perubahan juga sampai layak Champions League. Lepas tu di awal season hari tu bila Conte, saya tengok, saya sendiri rasa macam Conte bawa masuk Perisic, Richarlison, pemain-pemain yang berkualiti. Mungkin Abang masa permulaan tu mungkin cakap, okay, ni mungkin boleh cabar title. Sebab saya sendiri sebagai fan natural, saya tengok Spurs ni kelainan ni. Sebab Conte kita tahu dia jenis short term punya manager yang boleh berjaya. Apa Abang rasa masa tu, awal-awal season? Waktu awal season tu, terus lah kami otai-otai ni cakap, okay, berapa trofi lah kali season ni. Sebab bila Conte ni, kita tahu Conte ni, dia orang cakap manager yang memang confirm ada title. Jadi sebagai player Spurs yang otai, kami ada experience dengan Jose Mourinho. Walaupun Jose Mourinho confirm title, tapi tak ada title bawah Mourinho. Jadi bila Conte ni kami cuba macam, okay, kita expect yang tinggi, tapi kita neutral lah sikit. Nanti kita terlebih-lebih pula, expect tinggi sangat. Tapi memang waktu Conte datang tu memang kita budget top 4, memang dalam genggaman. Lepas tu UCL lah, Champions League lah. Itulah first. Okay, untuk Abang Spurs pula, macam saya cakap tadi, permulaan nampak macam bila Conte dah ambil alih, nampak lah ada falsafah dia, ada cuba apa yang diterapkan. Lepas tu sebelum dia kena pecat tu, mungkin dia ada keluarkan kenyataan, dia kata player ni dibayar gaji tapi tak tunjuk attitude yang deliver lah kepada klub. Mungkin setuju tak masa tu Conte tengah, mungkin walaupun dah agak buruk juga rekod dia, tapi dia pecat half season tu?
apa yang saya ada, ada setengah benda yang saya, apa yang Conte cakap tu saya setuju, dan ada setengah benda yang Conte cakap tu saya tak setuju lah. Apa yang saya setujunya, Conte cakap yang player tak deliver, player tak pressing, player tak bermain all out untuk best ni lah. So itu betul. Kita ambil contoh macam Eric Dier, Davinson Sanchez. Itu kalau boleh season depan saya tak nak tengok dah lah dia orang main dengan Spurs. Sebab punca dua orang ni lah Spurs season ni memang down teruk lah. Tapi apa yang saya tak setujunya, Conte season ni dia ada, kejap ada, kejap tak ada. Kejap ada, kejap tak ada. Alasan dia kawan dia meninggal, lepas tu dia operate sakit apa semua kan. Lepas tu dia balik-balik tu dia maki-maki player, dia marah-marah player. Padahal semangat seseorang pemain ni bergantung kepada semangat seorang manager. So bila manager balik-balik tu terus maki, mana tak moral down player dia. So saya nampak dekat sini 50-50 lah. Salah player dan juga salah manager tu sendiri. Tapi salah utamanya terletak dekat Daniel Levy lah. Tak apa. Sebelum saya nak masuk kat Daniel Levy tu, saya tanya Abang Nasrum dulu. Setuju lah masa Conte keluarkan kenyataan tu? Saya rasa lepas kalah berapa saya tak ingat. Masa tu ada kalah besar juga 4-0 tak salah saya. Seri. Seri tiga sama. Macam, okay, kita tengok statistik. Bila Conte cakap yang player tak perform walaupun dah dibayar gaji. Okay, di bawah Conte, player yang dah loan out ke apa ke, kita ada 15 goal scorer yang berlainan. Selain tu kita ada 14 assist yang berlainan yang tukang pencipta gol ni lah. Lepas tu daripada ni, jumlah pemain 28 pemain tersebut tu 19 tukang shooter shot on target. Kita ada lebih daripada 10 player yang cuba untuk menyumbang kepada gol team Spurs ni. Jadi nak cakap player tu tak bermati-matian main. Kalau tak bermati-matian main ni memang kalau kita tengok goal scorer memang Kane dengan Son je lah yang ada. Tapi kita tengok ada 15 goal scorer kat dengan defense pun boleh goal. Kalau goalkeeper tu di style content suruh goalkeeper ni, saya rasa goalkeeper pun ada goal. Jadi macam dia bukan sebab player ni tak perform atau player ni macam dah walaupun dia bayar gaji tak perform. Lepas dia mungkin sebab terlalu banyak perubahan yang drastik. Jadi player tak boleh nak catch up. Sebab player bila dah develop dengan style manager yang sebelum ni, lepas tu kau tukar manager lain, latihan yang lain, intensif yang lain, maka tu juga dalam game, dalam pemikiran mereka, kalau manager yang sebelum ni aja, kalau kau kena pressure ni kau kena buat. Lepas tu bila manager baru, kalau kau kena pressure ni kau kena buat. Bila dia kena pressure, otak dia tiba-tiba terbahagi dua. Kau nak buat yang mana dah. Terblur habis. Bagi saya, macam nombor satu lah, bagi saya Conte tak salah, player tak salah, yang salah Levy. Macam abang tu saya kata yang Levy. So maksudnya pemecatan Conte tu kira salah lah? Dia kalau nak ikut long term tu bagi saya, kita dah dapat satu manager yang proven lah. Kita dah dapat satu manager yang proven, cuma kita nak back manager tu. Sebab tahu kita Conte ni short term manager yang nak result cepat. Jadi nak result cepat dalam dunia EPL ni, duit kena lapu cepat, player yang dia nak tu kena dapatkan terus. Ni dia minta player yang boleh berlari, kau bagi dia player yang berjalan saja. Jadi bukan macam mana. Okay, untuk abang Spurs ni, pasal Daniel Levy, tadi ada buat pasal Daniel Levy. Saya rasa lepas kekalahan 6-0 tak silap saya ke sebelum, dia ada keluarkan satu kenyataan, ada orang interview dia kata dia pun tak minat bola, dia beli atas dasar untuk bisnes saja. So saya rasa dah bertahun juga fans Spurs tak suka Daniel Levy ni. Even kalau ada manager kritik dia ke apa, akan terus kena buang lah. So untuk abang sendiri, mungkin kejatuhan Spurs tu memang berpunca daripada dia jugalah, abang Spurs. Kalau pendapat saya, sebelum kehadiran Daniel Levy ke Spurs ni, ada seorang chairman dulu nama dia Alan Sugar. Masa zaman Alan Sugar pegang Spurs daripada tahun 91 ke 2000, tak silap saya lah. Ini yang saya study lah. Masa tu Spurs ni sekadar kelab, orang kata pelengkap jadual je lah. Dalam table pun duduk finish dalam nombor 9, nombor 10, nombor 9, nombor 10 every season. Tapi dengan kehadiran Daniel Levy ni, dia mampu menukar, dia mampu convert Spurs ni jadi satu kelab yang competent. Tapi sekarang, sekadar jadi competent je tak cukup lah. So dia kena, orang kata Spurs ni kena go for title lah. Sebab fan demand cup tau. Sekarang pun bukan sekadar fan Spurs sendiri lah.
fan rival pun mana-mana akan bagi, eh Spurs bila nak ada cup, Spurs bila nak ada cup. So thanks for the memory, kita kena move on, kita kena cari owner yang baru lah pula. Ha, sebab kalau kita maintain je dengan Levy, sekadar kita jadi orang kata pelengkap jadual je lah. Tak jadi pencabar kepada title lah. Itu je lah yang saya rasa. Okay, untuk Abang Nasrom juga, kita tahu bila macam Abang Spurs cakap tadi, bila Daniel Levy ni ambil alih, dia membuat satu perubahan yang barulah. Mungkin Spurs ni dah bukan pelengkap jadual, mungkin dah boleh dikategorikan sebagai top seed, big seed macam sebelum-sebelum ni. Mungkin macam Abang Spurs kata, ini dah time dah cukup lah. Kena cari pihak yang mungkin seorang yang owner yang minat bola untuk melabur klub ni untuk at least menang title juga. Sebab dah lama orang selalu petikakan title-title untuk Spurs. Abang punya komen macam mana, Bang? Macam bagi saya lah kan, macam betul juga Abang Spurs tu cakap. Sebelum Levy ni, Spurs ni team yang middle table lah. Saya pun Spurs tu waktu tu, kita ni tak ada expectation mana. Kita tengok, kita tahu dah result. Seri kalah. Kalau menang, oh menang lah. Macam tu lah dulu. Lepas tu, bila Levy masuk, dia bawa satu perubahan dari segi management. Dia bawa team dia dan Spurs mula meningkat. Lepas tu, peningkatan ni ada. Daripada sampai ke tahun yang buat dia famous, waktu tu ada Gareth Bale, ada Luka Modric. Lepas season tu, dia jadi linear. Dia jadi setara je. Dia dah tak ada peningkatan dah. Dia cuma ulang balik apa business model yang dia buat dengan Spurs ni. Seperti yang kita tahu sekarang ni, dalam dunia bola sepak dekat mana-mana lah. Kelab bola sepak ni, yang kalau betul-betul sukses lah, dia kena macam ada tycoon lah. Orang cakap memang geng-geng orang kaya Arab lah yang beli. Tengok macam Manchester City, PSG. Bila Spurs ni, Levy bagus dia, Levy. Dia buat satu business model yang Spurs tu tidak keuntung. Tapi in term of business lah. Tapi in term of football, kita jadi satu kelab yang dah jadi statik je. Jadi sekarang ni, kalau dia nak berubah, kita kena cari presiden yang baru ke, chairman yang baru ke, yang macam tak, bukan level-level businessman yang takkan nak ambil untung ni. Sebab Levy satu bagus dia, macam contoh season lepas, turnover Tottenham Hotspur adalah 60% lebih tinggi daripada Manchester City. Tapi siapa yang orang pandang tak? Masih Manchester City. Orang tak pandang untung 60% ni. Orang pandang Manchester City. Sebab apa Manchester City dia deliver title dalam football. Sebab football ni bukan sekadar business. Football ni ada fan je, ada nak wujudkan fan tu payah. Jadi Levy ni dia kena out. Dia boleh macam join board of director ke apa ke, tapi chairman bagi orang lain. Okay, untuk Abang Spurs eh, kita tahu bila lepas Conte kena pecat, lepas tu ada Stellini, lepas tu sekarang Ray Mason. Mungkin untuk season akan datang ni, season next season, apa filosofi Spurs yang Abang nak terapkan? Mungkin manager mana yang sesuai untuk Spurs ni dengan player dia? Ataupun next season pun kena cari manager yang betul, ataupun okay, rombak juga player-player yang dah mungkin dah lama, Loris ke, Eric Dyer ke, Sanchez semua. Kalau macam Daniel Levy ni, dia pernah bagi tahu yang falsafah dia dalam bola sepak Spurs ni, dia bagi tahu yang dia nak Spurs go for the title lah, menjadi pencabar utama dalam championship yang level-level besar lah. Tapi sekadar falsafah je tak cukup, tapi dia tak invest benda tu. Lepas tu dia punya pemilihan kepada manager tu bagi saya kurang tepat lah. Lepas daripada Pochettino tu, dia punya pemilihan manager dia tu boleh katakan sekadar dia nak bite daripada manager tu. Tapi dia tak fikir untuk long run punya. Lepas tu, untuk pendapat saya, kalau dia nak cari manager yang baru lepas ni, dia kena cari manager yang boleh kerja under tight budget. Yang mana manager tu bermain dengan cara lama, cara Hotspur way. Yang mana dulu orang kenal Spurs ni bermain dengan attacking football, free flow football. Jadi dia kena cari balik manager yang bermain menggunakan tactical attacking football tactical. Lepas tu dia kena cari manager yang boleh bekerja dengan dia lah. Yang memang kita semua tahu yang Levy ni memang kedekut lah, bab-bab nak keluarkan duit kan. So calon yang sesuai bagi saya sebenarnya bukan Julian Nagelsmann lah. Sebab Julian Nagelsmann dia pernah bekerja dengan Bayern Munich. Dia pernah kerja dengan RB Leipzig. Kalau kita pandang Hoffenheim tu lain lah. Kita letak tepi dulu lah Hoffenheim tu. Kita tengok RB Leipzig, kita tengok Bayern Munich. Dua kelab ni kelab yang besar lah, yang memang orang tahu kelab ni kelab kaya. Macam RB Leipzig pula, dia punya income dia tu daripada penjualan player. Dia orang punya jual player tu bukan kecil-kecil. 60 juta lah paling minima pun. So, siapa manager yang boleh kerja dengan tight budget ni? Bagi saya, manager Feyenoord sekarang, Arne Slot.
Oh, okay. So kalau dapat under slot tu, saya rasa dia dengan Livi tu boleh kerja dengan bagus lah. So kita boleh kembali menjadi one of the biggest team lah dalam EPL balik. Okay, untuk Abang Nasrul kan, bila season ni mungkin Spurs kalau untuk top 4 tu saya tak pasti, mungkin dah tiada harapan. Tapi untuk slot Europe, at least masih ada lagi untuk Europa League ataupun untuk Conference League season depan. Rumors harap banyak dengar Harry Kane lah rumors paling besar lah nak keluar, sebab orang selalu katakan dia dah jadi second all time top scorer Premier League pun masih lagi tiada title yang untuk dia. Yeah. So kalau untuk Abang sendiri, kalau nak rombak season depan, adakah Kane dengan Son pun kena goal juga rombak yang baru untuk Abang Nasrul? Okay, untuk kita kena tahu lah Kane dengan Son ni orang cakap memang dynamic duo lah. Kalau tak, tak adalah Son pun boleh capai berapa 10 juta price tag dia. Kane pun sampai pernah ura-ura 200 juta baru Levy nak accept. Sebab apa, bukan Kane dengan Son ni, dia bukan sekadar marketing saja, dia deliver. Assist pun ada, goal pun ada. Macam contoh sekarang ni Kane dah 26 gol, Son pun dah 10 gol. Lepas tu assist pun ada juga, Son dah 5, Kane dah 3. Tapi yang boleh dikontributkan Son ni, bila dia main, dia sentiasa nak attack. Itu satu. Lepas tu Kane tu lah, dia pun seperti all around footballer. Dia adalah attacker, dia lah midfield, dia lah attacking midfield. Lepas tu bila corner, dia lah yang akan clear dekat goal line tu. Kita pun pelik, punya banyak defender orang beli, dia yang clear dekat goal line tu. Yang defender lain tak belajar ke kan? Tapi bukan sebab defender lain tak bagus, tapi itu quality yang dua ni ada. Jadi kalau Spurs nak bangun, kalau katakanlah Spurs dengan Kane ni patah kaki, barulah kita boleh jual. Sebab sekarang ni Premier ni, walaupun diorang dah berumur dua ni, tapi diorang masih mendekat, masih peak lagi, masih di tahap atas lagi, masih deliver apa yang diorang kena buat. Cuma sekarang ni diorang kena ada sistem yang boleh sesuai dengan cara diorang. Macam contoh waktu zaman Jose Mourinho, tengok betapa efektifnya style Harry Kane dengan Son ni. Memang itu style diorang untuk bermain. Tiba-tiba kau ambil Conte yang utamakan wing back, habis Son punya peranan. Lepas tu Kane pun terpaksa, bila dia nak attack, tiba-tiba dia kena balik defend. Benda tu jadi slow. Benda ni tak sesuai dengan diorang. Kau nak implement benda baru dekat player yang dah tua, tak boleh. Sekarang ni kau dah ada player tua yang dah proven yang boleh buat macam ni. Sampai apa yang efektif sekali. Macam contohlah Cristiano Ronaldo dah tua tapi dia masih boleh handle. Jadi orang yang crossing tak ada jadi center forward. Dia dah tak main dah nombor 7, main dekat wing kan. Dia player macam tu. Macam Kane, bola sampai kat kaki dia kalau dalam gol, 50-50. Gol tak gol. Tapi lebih pada gol tu lah. Sampai Harrison pun pernah cakap lah, kaki kanan Harry Kane ni bahaya lah. Macam mana pun kalau dia dah rasa dia gol, dia repat memang gol. Jadi nak let go dua ni bagi saya tak wajar lah. Cuma kita kena cari player yang boleh terap dalam sistem. Macam contoh, terus yang kita kenal sentiasa ada attacking midfield. Bukan Modric, Christian Eriksen. Lepas tu walaupun bodoh-bodoh dulu pun kita ada lah macam-macam midfield lagi lah. Tapi sekarang ni siapa attacking midfield kita? Harry Kane, attacking midfield kita. Dia juga striker, dia juga. Habis dia macam mana nak main? Sebab tu bila Richarlison datang, kita macam okay shock. Kita dah ada Richarlison kat depan, Harry Kane boleh compete sikit main number 10. Tapi lepas tu bila datang sistem Conte, Richarlison dia tak hidup. Sebab tu kan Richarlison dia style classic night. Dia tunggu bola, dia buka ruang. Dia style Jose Mourinho, dia nak sistem. Okay, gerak tukar bola, pergi wing back kanan, wing back kanan. Richarlison ni dia jadi tak efektif dalam sistem. Bukan Richarlison tak bagus, tapi tak efektif dalam sistem tu. Jadi bagi saya, Son dengan Kane ni kena kekal kan. Cuma kita kena ambil manager yang boleh implement sistem yang kena dengan style dia orang. Betul, maksudnya Abang nak Kane dengan Son dikekalkan next season lah. Okay, untuk Abang Nasrul, betul. Macam Abang Nasrul kata tadi, di bawah Jose Mourinho lah, duo ni memang meletup gila. Tak silap saya, Harry Son pun menang Golden Boot time tu. Harry Kane pun dapat top assist time tu. Untuk Abang Spurs sendiri, memang season depan dirombak, tapi mungkin nak rombak 70%-80%, Kane dengan Son memang perlu dikekalkan juga. Kalau kalau saya, macam kalau terpaksa jual, with the right money datang amount besar macam Harry Kane, Daniel Levy kata kalau datang 100 juta tu baru kita jual kan. So kalau why not kita jual, kita cari player yang lagi bagus daripada Academy Spurs sendiri pun. Kita ada Troy Parrott, yang mana orang kata dia, kalau tengok statistik ni, dia ni
lebih kepada natural deep lying forward lah, yang mana sekarang Harry Kane tu bermain macam tu style dia. Lepas tu kita ada pula Dan Scarlett. Dan Scarlett tu pun Jose Mourinho sendiri pun pernah puji dia. Dia kata yang Dan Scarlett ni akan jadi salah seorang daripada bakat terbesar lah nanti. So kalau kita dapat amount besar, duit besar untuk Harry Kane, why not kita jual? Kita boleh rebuild balik team tu. Contohlah kalau Harry Kane terpaksa dijual, Son pun terpaksa dijual dengan right money kan, right price. Mungkin adakah Abang Nasrul sendiri macam okay nak ikut style Spurs, style Arsenal juga, trust the process 3-4 tahun baru dapat result macam mana Arteta. Walaupun Arteta tak menang, mungkin tak akan menang title, tapi progressing tu, gameplay tu nampak apa yang diorang nak main. Abang sanggup nak buat macam tu? Okay, dia Arsenal ni, yang satunya Arsenal ni, dia ada proses. Memang betul orang cakap dia trust the process kan. Daripada orang cakap kelab yang tak dapat, tiba-tiba stadium dah ada Emirates dah daripada Highbury kan, pergi ke Emirates. Lepas tu Spurs pun dia buat macam tu, tapi dalam sekadar yang drastik, tiba-tiba dah ada dah stadium baru. Tapi kita pun tak ada nak ni lah, sebab waktu tu Spurs tengah market value antara yang kelab yang orang cakap market value tengah tinggi waktu tu, walaupun Spurs tak pernah menang title, market value kita tinggi waktu tu. Tapi kalau katakanlah Son ni okay, dia kena jual, duit tu macam nak beli player yang tua sangat pun tak boleh. Sebab kalau pun nak beli player yang tua, baik kita kekalkan yang tiap ada. Jadi kita invest. Memang kalau nak trust the process, memang boleh trust the process. Tapi kita tak boleh trust the levy. Kita nak trust the process. Tapi the levy tu, bila last minute, aku pecat kau. Jadi kita nak trust apa? It depend, memang trust the process. Waktu kata Jose Mourinho cakap, dia ambil masa 3 tahun atau 5 tahun, okay, kita trust okay 5 tahun. Tiba-tiba, sebelum final apa Carabao Cup kena pecat. Lepas tu kau tukar pula dengan manager, lepas tu terus main final. Kita memang waktu tu memang kita tak harap win lah. Kenapa dia tak fikir ke waktu tu apa yang penting kelab daripada kita tak tahu apa siapa tiba-tiba sebelum sehari sebelum dia nak pecat apa kan. Tapi kalau seorang yang betul pertimbang pasal kelab ni, dia takkan pecat pada orang cakap final tu lah. At least bagilah satu, kita nak merasa untuk fan, betul tak? Kita bukan fikir merimbo ke apa, kita fikir fan dulu sebab bola sepak ni dia fan. Tengok Manchester, walaupun apa fight dia nak fight title lah, dapat juga walaupun dia dalam ada walk iron one di kakar lah apa lah, tapi dia dapat juga. Jadi fan dia walaupun macam oh Manchester ni orang cakap macam-macam, tapi fan dia perubat KSD kan. Macam kita dah lah tak perubat KSD, lu nak rasa final, manager pula kena pecat. Lagi sakit hati. Daripada dulu fan Spurs kebanyakannya reject Daniel Levy ni. Semua kata komplain Daniel Levy ni problem lah dari segi pengurusan, dari segi duit. Macam dia ni, yalah dia businessman kan, dia nak duit. Kalaulah ada bias yang, ya mungkin ada bias, saya tak tahu. Kalau abang-abang semua tahu, kalau ada bias saya nak beli Spurs ni, abang-abang harap Spurs ni dibeli oleh jutawan Arab ke ataupun yang peminat, betul-betul peminat bola sepak? Kalau saya tak kisah owner tu Pak Arab ke siapa, janji kaya and then dia tahu macam mana nak mengurus sebuah pasukan bola tu. Kalau kita contohlah kita ambil macam Boli. Kalau dapat kat owner kaya tapi tak tahu apa-apa pasal bola, tiba-tiba suruh main 4-4-3, akhirlah kita nanti Spurs. So kita nak manager yang tahu, manager pula, owner yang tahu pasal bola dan dia boleh invest dekat team tu. Dulu sebenarnya Spurs hampir nak beli Bruno Fernandes, Spurs hampir nak beli Luis Diaz, Spurs hampir nak beli Ruben, William Chelsea dulu. William, lepas tu Ruben Diaz. Tapi empat orang ni tiba-tiba botol macam tu je. Sebab apa? Sebab Daniel Levy tak nak invest lebih sikit. So lepas ni, kalau ada owner baru yang nak beli Spurs, saya harap dapat owner yang kaya dan tahu macam mana nak urus pasukan bola. Jangan kita keluar daripada mulut buaya, masuk mulut naga pula nanti. Itu yang merisaukan juga. Okay, so untuk Abang Nasrum sendiri lah, bila kita tengok, macam Abang kata, Richarlison bukan pembelian salah. Dia good player, cuma mungkin sistem tu tak berapa kena lah. Kalau abang sendiri untuk season ni lah, tinggal berbaki 4 game ni, Abang Nasrul, apa yang abang harapkan lah untuk baki 4 game terakhir ni? Okay, dia macam next 3 game ni pun kita kalau Aston Villa, Brentford dengan Leeds. Kalau kita ikut match table lah, bila kata kalau Aston Villa tengah Brentford, orang akan cakap ini bukan match besar, ini match biasa.
Tapi bagi saya match besar lah sebab Aston Villa dengan Brentford ni duduk bawah kita lah. Ha, Brentford lagi lah. Ada bakti berapa game lagi? 6 game kata saya. 5 game ke 6 game Brentford ni. Ha, kalau diorang boleh kata menang semua tapi diorang pun ada game tough lah. Ada lawan Arsenal, apa ada lagi lah. Dia kata lagi. Macam kita lawan 3 ni. Okay, macam kita apa kita nak pastikan kita boleh lawan paling-paling pun aku cakap UEFA Conference League yang Eropah punya team yang walaupun yang tu lah paling-paling pun boleh masuk yang tu. Ha, sebab bukan apa, kita nak kekalkan daya penarik kelab Tottenham Hotspur ni. Cuba tanya sekarang, kan, kalau contohlah kita tanya Cristiano Ronaldo lah kan contoh kan, nak tak masuk kelab apa, Blackburn Rover? Dia pun tak mahu sebab apa, daya penarik tu dah tak ada. Dia sanggup pergi ke kelab Arab kan. Bukan tak ada kelab-kelab bawah yang lain. Okay, harga dia ke tak kena apa ke tak kena. Tapi dia gaya penarik tu tak ada. Ha. Ha, lepas tu macam betul, macam abang tu cakap owner saya kan. So, owner saya ambil Newcastle. Orang dulu cakap ini one duit eh. Kan tengok Newcastle dekat nombor berapa. Ha. Bila owner tu dia tahu pasal bola, dia tahu pasal management bola. Dia invest benda yang betul. Kalau kita tengok player Newcastle, ada tak kita tengok player Newcastle yang top 10 dekat dunia dan dekat yang ada dalam Newcastle sekarang? Ada. Midfield diorang pun Almiron. Tapi player-player yang diorang ada tu kena dengan sistem. Yang apa manager diorang sebut apa Eddie Howe, Eddie Howe. Eddie Howe lah. Kena dengan style dia nak main. Lepas tu diorang yang world class ada pula, diorang dapat Kieran Trippier as first player. Lagi sakit hati kita. Dia boleh main Champions League, kita pula duduk Conference League. Duit punya pasal. Kita hilang player yang berkualiti. Tapi kita ganti. Tapi ganti tu kualiti tu tak sama. Jadi betul lah, kena cari player kaya, owner kaya, pandai bola. Okay, untuk abang Spurs sendiri lah, untuk berbaki game, 3 game lagi, 4 game ni, apa yang abang Spurs harapkan lah? Saya harapkan biar Spurs menang lah. 3-3 game ni semua saya harapkan Spurs menang lah. Walaupun game yang kita akan jumpa nanti Aston Villa dengan Brentford ni bukan kaleng-kaleng lah orang kata sekarang. Sebab Aston Villa pun tengah cucuk rapat kita kat belakang. Brentford pun tengah cucuk Aston Villa. So saya harap kita boleh menang dengan Aston Villa, menang juga dengan Brentford ni. So kita dah boleh orang kata secure spot dalam UECL. Saya tak target dah UEL ke UCL. Masa sebelum Conte kena pecat lagi saya dah kata aku season ni aku nak target Spurs dapat nombor 7 je. Sebab saya nak Spurs rebuild balik. Lepas tu kita try main dekat UECL. At least dapat jadi semi-finalist UECL dengan player yang kita baru rebuild tu. Itu satu pencapaian yang bagus lah. Dengan manager yang baru pula. So kita boleh nampak proses dekat situ. Jangan kita proses-proses last-last out. Macam zaman Pochettino dulu. 5.5 tahun bazir macam tu je. Last-last siapa yang dapat Audi Cup je. So saya harap kita habis 3 game baki season ni. So kita boleh dapat manager yang orang kata manager yang top class manager jugalah untuk membantu dia convince balik Harry Kane dengan Sun, dengan player-player lain yang nak keluar tu supaya dia orang stay and kita go for title lah untuk season depan. At okay, least dapat Carabao pun okey dah. Untuk abang special tambah sikit eh, bila Ryan Mason ambil alih, saya rasa dah 3 game dia ambil alih. Nampak bila lawan MU, lawan Liverpool, second half ada gameplay. Ada dia tahu apa taktikal dia nak buat. Saya nampak player-player pun memang bermain untuk dia. Kalau dia dinaikkan secara tetap, abang setuju abang Spurs? Saya kalau boleh saya nak tengok Ryan Mason ni ambil pengalaman lagi. Pergi manage dekat team-team kecil dululah. Tapi kalau Spurs tiba-tiba hire dia sebagai permanent manager pun, saya tak akan pergi, macam ni saya kata, saya tak akan bantah lah idea tersebut. Sebab Ryan Mason is one of our own lah orang kata. So why not kita try kita punya produk sendiri untuk jadikan dia sebagai manager kita pula. Sebab Ryan Mason kan ex-player Spurs dulu masa dia kena tanduk dengan Gary Cahill tu. Lepas tu career dia rosak kan. So dia jump into manager pula. So why not kita try dia pula. Sebab saya tengok apa tactical playoff style dia pun menarik. Pengalaman dia tu kerana dia kena cari pengalaman lagi lah. Sebab macam contoh tiga last team yang sebelum ni dia interesting tau. Kita lawan apa yang last team, kita draw dengan MU, kita kalah dengan Liverpool, kita menang dengan Crystal Palace. Lepas tu
setiap team ni dia guna formation macam-macam, ada 4-4 ada yang pakai apa, tapi Spurs 3-3 game ni dia guna formation sama 3-4-3. Cuma player saja yang lain, tapi dapat result, 3 result yang berbeza. Jadi nampak dekat situ Ryan Mason ni dia masih bereksperimen dengan player yang ada. Lepas tu bila katakan waktu lawan dengan Liverpool lagi tu ketinggalan jauh kan. Minit berapa dah berapa gol lah. Sampai saya cakap ini nak 8-0 ke berapa jombat dekat dalam grup Spurs kan. Baru minit, kita baru macam oh Spurs main okay, buat air lah. Apa tu lah. Dia 3-0. Aduh. Tapi lepas tu saya kena nampak perubahan. Jadi kalau manager yang betul-betul orang cakap dah proven, sebelum setiap game dia dah boleh baca team lawan nak main macam mana. Macam yang hari Mason, dia kurang dari segi pengalaman tu. Dia, okay, kita main style ni, kita main. Second half, waktu first half tu dia tengok dulu komponen main macam mana. Bila masuk second half, baru dia nak adjust. Bila second half nak adjust, team lain pun dia akan adjust juga. Jadi maksudnya, kita akan jadi situasi yang yo-yo. Menang seri, menang seri, kalah, menang seri, kalah. Sekarang ni kalau Spurs nak develop jadi team yang strong, kita kena yang win-win-win-win. Kita dah berapa game dah tak win. Dalam 5 game, lepas tu baru win satu kan. Tapi kita win satu tu dengan Crystal Palace. Terus terang lah saya sebagai fans Spurs. Game tu antara game paling boring. So, pas ke kanan, kau pas ke kiri, kau pas ke kanan, kau pas ke kiri. Lepas tu sampai Harry Kane turun. Lepas tu Harry Kane nak pas apa, dah Harry Kane tu turun. Bayang dia je lah ada pun. Player macam saya Spurs ni, dia hilang identity dia yang attacking team tu. Kita dulu macam saya cakap, Luka Modric ada, Christian Eriksen ada, sekarang benda tu dah hilang dah. Lepas tu bila beli Brian D tu, dah macam seronok sikit sebab gaya permainan dia lebih senang. Tapi dia sebab muda, tak boleh nak adapt lagi, loan balik. Tapi bila kau loan balik, kau tak ganti, apa yang kita ada? Macam contoh, style Conte main, bagus. Tapi bila team masuk second half, team akan counter style Conte ni. Lepas tu bila dah kena counter style Conte, second half dia akan menemuk. Kenapa style dia ni tak jadi, kenapa style dia ni tak jadi. Okay, macam contoh saya ni kan, waktu Conte dekat Chelsea dan Conte dekat Inter Milan. Second half of the season untuk Chelsea dengan Inter Milan ni, barulah menjadi Chelsea dengan Inter Milan. Sebab apa? Waktu second half dekat Chelsea, dia mula percayakan Fabregas untuk bergandingan dengan Diogo Costa. Lepas tu waktu dekat Inter Milan, dia mula percayakan Christian Eriksen untuk hantar bola dekat Lukaku. Dia ubah. Jadi bila kata style dia main 3-4-3 wingback dia tak jadi, dia ubah. Okay, ada korang attacking team. Dekat Spurs, dia tak dapat option tu. Dia terpaksa stay dengan dia punya wingback. Kita tak ada. Jadi bila dia dapat Richarlison turunkan chain, tapi sistem tu dengan wingback yang cross tu tak sampai, Richarlison jadi mati. Dia sebenarnya dia macam tu je. Jadi kalau katakan Ryan Mason, dia cari pengalaman, dia baca game, ataupun kita dapat satu manager baru yang proven, dia duduk bawah manager tu, kita tak keluar pun tak apa, sebab dia boleh, dia dah macam-macam dah dengan Conte, dia dah belajar macam-macam lah, dia dah belajar. Future ni Ryan Mason ni boleh jadi yang antara top manager lah, tapi bukan buat masa sekarang ni, bukan lah. Okay bang, saya tanya sebelum ni Spurs dah ada dapat Jose Mourinho dengan Conte, dua manager ni memang proven ada akan dapat title, akan dapat apa cup. Tapi dengan dua manager ni dia orang Spurs ni tak boleh pergi jauh. Dan dulu sebelum ni, sebelum dia orang tu, kita ada apa Pochettino kan. Pochettino pula hampir-hampir dulu nak menang liga dengan Spurs. Kalau lah sekarang ni Pochettino ni tengah tak ada club kan. Andai katalah tiba-tiba Daniel Levy ni nak beli balik, nak hire balik Pochettino, abang Spurs dengan abang Nasrul ni setuju tak? Saya cakap aduh, kalau Chelsea dah interested ni, kita dengan pengalaman kena Thailand dengan William, dengan player-player yang pernah dikaitkan dengan Spurs, datang medical kat London, lalu masuk Chelsea. Dia satu Levy tak boleh lawan ni kesungguhan Chelsea nak dapatkan certain player dan certain manager. Levy dia tak sampai tahap tu. Maybe kalau kata contoh dia nak beli player, okay 10 juta, okay player tu pula dah setuju, manager dia pula, agent dia pula dah setuju, dia tiba Levy, boleh tak 5 juta tapi dengan option to buy. Dia free remindkan diri dia. Jadi kalau katakan betul lah Pochettino nak patah balik kan, saya memang okay je lah sebab Pochettino ni dia ada style yang orang cakap attacking football identity Spurs tu. Sampai kita boleh pergi final Champions League. Dia bukan ternama pun waktu tu, tapi boleh pergi final Champions League. Memang
okey sangatlah, tapi harap yang Chelsea tu dah ini tak jadilah. Pochettino ni dia satu nama yang special lah dekat Spurs. Ha, so kalau dia memang dia hari tu dia memang nak masuk Spurs, tapi dia delivery tu tak ada kesungguhan untuk rehire dia balik. Sebab dia kata macam ada keraguan sikit lah dengan cara pengurusan Pochettino dulu. Sebab tu dia ada rumus mengaitkan dia dengan Chelsea. So bila ada kaitan rumus, macam saya setuju dengan Abang Nasrun tadi, dia kata bila player tu dikaitkan dengan Chelsea, so kita sebagai fans Spurs ni give up je lah. Memang memang confirm dapat dekat Chelsea dah. Memang kita tak akan dapat lah. So kalau Pochettino, let's say one day Livi tu approach Pochettino untuk masuk Spurs, saya lagi setuju. Sebab saya memang minat zaman-zaman Pochettino tu. Orang kata kalau tengok bola tu memang tak duduk diam lah atas kursi. Kejap bangun, kejap duduk, kejap bangun. Sebab bola dia tu, cara dia, pembawakan dia dekat Spurs tu lain dengan manager Jose Mourinho, dengan Conte. Sebab setiap gol yang dia buat tu, setiap gol bawah manager Jose dengan Conte ni, kita dah boleh expect. Kalau macam zaman Pochettino dulu, tahu-tahu gol dah Spurs. Macam tu. Itu yang menarik. Itu macam orang kata mendebarkan. Ni zaman Jose, zaman Conte, kita mindset kita dah tahu. Defend ni. Main defensif ni. Boring lah. So kalau bawah Pochettino ni memang semua orang memang tak boleh nak deny lah yang Spurs main orang kata interesting football lah zaman Pochettino dulu. Okay, baik. Macam abang ada abang Spurs baru, Razif Lo Celso. Okay, abang Razif mungkin boleh kenalkan diri dan sejak bila minat Spurs tu? Saya Razif Ramli, orang Kuantan. Minat Spurs daripada sekolah lagi, daripada betul-betul jadi fans Spurs tu masa dekat kedua tahun 2004. Daripada kecil lagi, daripada tadi sharing dengan mother situ pun memang dah tengok dah Spurs. Cuma masa tu tak declare yang fans Spurs. Okay, untuk Abang Razif sendiri lah, mungkin saya dah banyak borak dengan Abang Nasro, Abang Spurs. Mungkin apa yang Abang boleh rumuskan untuk season ni lah tentang Spurs? Oh, season ni tinggal baki dan perlawanan tu lebih kurang 3 game lah. 3 ke 4? 3 game saya rasa 3. Tak ada apa dah kot. Cuba nak kalau boleh biar all out. Tu je. Kalau season ni ramailah orang kata nak rombakkan skuad ni lah. Mungkin kalau abang sendiri, siapa yang abang rasa mungkin pemain-pemain yang boleh dibawa masuk untuk rebuild team Spurs ni? Dan orang selalu petikaikan Hugo Lloris, adakah dia masih relevan lagi? Okay, Hugo Lloris ni dia special sikit tau. Sebab apa? Kita play fans Spurs yang tak berapa nak fans sangat. Macam baru-baru celuk-celuk je fans Spurs ni. Dia akan cakap, Hugo Lloris ni keeper, orang cakap sepihan lah, banyak bodoh-bodoh lah, apa bodoh lah. Tapi orang lupa yang Hugo Lloris ni dia keeper World Cup winner. Hugo Lloris ni dia bukan macam goalkeeper yang orang macam standard nak tengok, macam boleh macam bola di kaki apa semua. Dia shot stopper, lepas tu agility dia tinggi. Walaupun dia dah berusia, dia dah tua dah, tapi tengok bola yang surprise, dia masih boleh tahan ini. Problem bila bola ni kebanyakan adalah sistem defense tu sendiri. Macam bagi saya lah, daripada 5 tahun dulu lah, yang mana memang terus dengan saya tahu, memang dari 5 tahun sudah pun saya memang mati je Eric Dier. Saya cakap Eric Dier ni dia bukan center back. Dia terlalu ball watching. Bola dah terlepas, baru dia nak cakap ini aku punya bola. Jadi walaupun kau ada goalkeeper World Cup winner dekat belakang, tapi depan kau ada dua kayu. Macam mana kau nak ni? Itu pun dia dah cuba sebaik mungkin lah tu. Kalau tak, tak adalah kita boleh pergi sampai Champions League punya final apa semua. Dia dah memang proven dah goalkeeper, dia tak ada salah apa semua. Dia dah berusia, lepas tu dia perlukan defense yang lagi mantap lah daripada setakat Eric Dier dan Christian Sanchez. Sekarang ni dah ada Lenny dengan apa? Romero. Romero tu dah nampak dah bagus main, boleh enam dengan Lender. Lepas tu saya memang dari dulu saya memang suka style permainan satu lagi, tapi dah di loan out kan, Joe Roden daripada Wales. Dulu dia main untuk, lepas tu dia dipinjamkan. Joe Roden ni dia ada satu kelebihan yang Eric Dier tak ada. Joe Roden ni dia aerial battle dia memang cukup power, aerial battle dia. Cuma dia masih muda, dia masih gelabah. Lepas tu orang expect dia, kau main school nak terus jadi Sergio Ramos, tak boleh lah. Dia pun muda lagi.
dia pun dah jadi center sama untuk Wales. Dia bagus, area better dia lagi bagus daripada Eric Dier pun. Cuba tengok kalau kita corner, kalau Spurs ambil corner, siapa yang mana area better? Harry Kane, yang clear, Harry Kane, mana pergi yang defend-defend ni? Bila datang Romero, barulah kita nampak defend kita mantap sikit. Tapi Romero seorang tak boleh buat apa lah. Sebab ni bola ni dia main 11 orang. Kalau Romero seorang je memang tak boleh buat apa lah. Lagi-lagi kita lawan top 4 macam Manchester City, macam Liverpool yang main wing back, yang main wing. Macam ada Salah apa semua. Romero dia boleh buat apa? Dia center back dekat tengah, jadi kena harap juga wing back untuk bantu dia. Tapi wing back kita nak cakap quality wing back kita average lah untuk kita cabar top 4. Kita ada Emerson Royal yang kadang-kadang dia lari-lari bola, dia terlepas daripada kaki dia sendiri walaupun tidak di pressure. Jadi saya pun cakap macam ni aku pun boleh pergi London main untuk Tottenham. Sama je level dia main. Betul, saya dia lari, dia buat bola tak kena pressure, lepas tu bola tak kena. Saya pun, dah macam ni kau boleh lepas kau Tottenham. Aduh. Tapi kalau dapat yang boleh ni, okay, tapi kalau katakan sebab dia pun dah tua kan, macam Hugo Lloris ni, kita pun tak boleh nak expect goalkeeper world class nak datang kalau kita pun dapat nombor 7 main untuk Conference League je. Tapi sekurang-kurangnya macam ada goalkeeper yang datang dari France juga, dia nombor 2 goalkeeper France bawah Hugo Lloris, Areola. Sekarang ni saya tak tahu dia main dekat mana, dekat West Ham. Alfonso Areola, dia pun ada agility yang sama macam Hugo Lloris. Dia pun dah berusia dah 30 lah, tapi bagi saya kalau kita nombor 7, kita nak expect goalkeeper mana? Saya rasa goalkeeper Aston Villa, Emiliano Martinez, World Cup winner Argentina pun sama datang kat kita. Betul lah, walaupun bawah kita Aston Villa kan, saya rasa dia pun sama datang kat kita. Oh, kalau kita buat pakai 4-3-3 lah eh. Kalau goalkeeper, saya nak David Raya daripada Brentford. Buat pengganti long term replacement kepada Hugo Lloris lah. Untuk defend pula, dekat belah kanan tu saya nak Emerson Royal, sebab saya nampak Emerson Royal ni boleh jadi klasik RB, maknanya dia lebih kepada defensif lah. So dekat belah kanan RCB tu saya nak maintain lah Romero. Untuk belah kiri ni, kalau boleh saya nak Yashin Aguet tu, yang defend daripada West Ham tu. Padu juga budak tu. Oh, okay. Lepas tu dekat left back tu saya nak player yang Spurs beli tapi kena loan keluar, nama Destiny Udoji. Udoji. Lepas tu dekat tiga midfield dekat tengah tu, CDM tu saya nak pakai Ifbisuma. Lepas tu dekat CM kanan tu saya rasa macam boleh letakkan Pedro Porro main dekat RCM, sebab saya nampak dia punya ability crossing, dia punya hantaran pun cantik-cantik kan. Macam kalau kita tengok dekat Liverpool, macam Trent Alexander-Arnold lah. So untuk left midfielder ni, kita maintain dengan Bentancur lah. Untuk wing belah atas ni, kalau let's say lah, kalau Sun kena jual kan, kita ambil long term replacement dia macam siapa ni nama dia, Ansu Fati. Lepas tu kalau Kane kena jual, saya nak maintain dengan Richarlison je. Untuk belah kanan pula, saya rasa kita ambil Kulusevski lah. Kita maintain dengan Kulusevski lah. Untuk defend tu pula, kalau boleh kita, kalau pengganti kepada Romero tu, kita boleh ambil ni, Merih Demir daripada Atlanta. Okay. So kalau jual pula, memang Eric Dier dengan Davinson Sanchez tu orang mula-mula lah kena jual. kalau dua ni maintain lagi dekat Spurs season depan, memang tak nampak lah proses tu. Memang kita sebagai fan tu boleh kata apalah, standby lah, finish dekat nombor 8 pula season depan.